Bismillahirrahmanirrahim. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, Nabiyyina wa habibina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, selamat kita bertemu kembali dalam siri penghayatan sirah para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in. Terima kasih di atas sokongan para jamaah. InsyaAllah dalam siaran kali ini kita akan menghayati sejarah seorang sahabat yang pada awalnya merupakan seorang penentang tegar dakwah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Namun apabila hidayah Allah menyelinap masuk ke dalam jiwanya, menjadikan ia seorang yang amat berbeza. Orang yang paling mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bahkan menyumbang untuk penyebaran agama Allah yang pernah disebarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jamaah yang dirahmati Allah, ada beberapa orang apabila Nabi sallallahu alaihi wasallam menyampaikan Islam pada tahap yang pertama, sama ada secara sembunyi-sembunyi ataupun secara terang-terangan, orang-orang ini menunjukkan penentangannya terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Begitu juga dengan apa yang mereka lakukan ke atas para sahabat. Sehingga kan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah merasa susah hati, sehingga kan pada suatu ketika baginda sampai berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar orang-orang yang busuk hatinya, orang-orang yang menentang dakwah Nabi sallallahu alaihi wasallam, orang-orang yang menyakiti para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in, orang-orang ini biar diturunkan bala oleh Allah Subhanahu wa taala. Biar Allah Subhanahu wa taala mendatangkan azab dan kesusahan kepada mereka. Rasulullah sampai berdoa kepada Allah. Lantaran itu, jamaah yang dirahmati Allah, Allah Subhanahu wa taala memperbetulkan apa yang dirasakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tugas baginda mengajak orang kepada kebaikan. Maka serulah dengan kebaikan. Penentangan yang dilakukan ataupun yang diterima oleh baginda sallallahu alaihi wasallam, biar Allah menanganinya. Maka boleh diibaratkan datang teguran Allah Subhanahu wa taala kepada apa yang dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maksudnya Nabi pernah berdoa agar orang-orang ini diturunkan bala, diturunkan azab oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, jamaah yang dirahmati Allah, kita tinjau firman Allah ayat 128 dari surah Ali Imran. Jamaah boleh merujuknya, di mana Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim.
laisa laka minal amri syai'un aw yatuba alaihim. Engkau, wahai Muhammad, tidak berhak sedikit pun dalam urusan orang-orang yang ingkar itu. Kerana urusan mereka ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mereka nak menerima hidayah ataupun mereka nak terus mati dalam kekufuran, dalam bangkangan, dalam keingkaran mereka ini, itu semua serahkan kepada Allah. Au yu'adzibahum, sama ada dia yakni Allah menerima taubat mereka ataupun ia yakni Allah menyiksa mereka. Fa innahum zalimun, kerana sesungguhnya mereka itu orang-orang yang zalim. Jadi jamaah dirahmati Allah, ayat 128 ini secara tidak langsung telah memperbetulkan ataupun dengan lain perkataan menegur apa yang dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Engkau tidak berhak, wahai Muhammad, sedikit pun dalam urusan mereka. Maknanya engkau tugasmu hanya menyampaikan, hanya berdakwah. Mereka nak terima ataupun tak nak terima, sama ada mereka nak diazab oleh Allah ataupun Allah nak terima taubat mereka, maka itu adalah hak Allah. Tugasmu hanya menyampaikan. Dan kalau sekiranya mereka ini diazab oleh Allah, mereka adalah merupakan orang-orang yang zalim. Engkau jangan menghukum mereka, engkau jangan mendoakan sesuatu yang tak baik buat mereka. Nah, jamaah yang dirahmati Allah, dari sini juga kita dapat ambil pelajaran bahawa walaupun seseorang itu macam mana pun, macam mana hebat ia ini merupakan orang yang ingkar, letaklah kalau ia merupakan seorang Muslim sekalipun, tetapi sedikit pun ajaran-ajaran Islam tak diamalkannya, malah apa yang diharamkan oleh Allah, sebaliknya dia melakukan. Dia tak mendirikan solat, bulan Ramadan dia tidak berpuasa, malah kata-katanya merupakan kata-kata yang kasar, yang keras, yang mengandungi fitnah, caci maki dan sebagainya. Bahkan ia minum arak, ia main judi dan sebagainya. Maka elakkanlah kita ini dari mendoakan sesuatu yang tak baik kepadanya. Sebab kita tak tahu kemudian hari mereka ini. Mungkin mereka menjadi orang yang bila dah bertaubat menjadi orang yang lebih baik daripada kita. Nah, jamaah dirahmati Allah, orang-orang yang menyusahkan Nabi SAW ini antara lain, inilah sahabat yang dalam siaran ini akan kita hayati sejarahnya. Yang dimaksudkan sahabat tersebut yang pada awalnya merupakan penentang tegar dakwah Nabi SAW. Sahabat yang kita maksudkan ini adalah Amr bin Al-As radhiyallahu an. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, saya pasti kita masih ingat lagi, kita dapat menghayati bagaimana orang-orang Quraisy, pemimpin-pemimpin Quraisy pernah meminta daripada Amr bin Al-As ini, waktu itu belum Islam, untuk pergi ke Habasyah, pujuk Raja An-Najasyi agar menyerahkan orang-orang Islam kembali ke Mekah, halau mereka dari bumi Habasyah. Amr bin Al-As radhiyallahu anhu, yang merupakan seorang peniaga yang berjaya, yang kaya, malah ia daripada ayahnya Al-As bin Wa'il. Al-As bin Wa'il ini pun merupakan
penentang tegar dalam dakwah Nabi. Dan ini anaknya Amr bin Al-As ini. Ia juga merupakan penentang tegar di peringkat permulaan dakwah Islam itu sendiri. Maka ia telah diminta oleh pemimpin-pemimpin Quraisy, dikarenakan Amr bin Al-As ini ia mempunyai hubungan yang begitu rapat dengan peniaga-peniaga dan pembesar-pembesar negeri Habasyah. Orang-orang Islam pernah diizinkan oleh Nabi SAW apabila berlakunya penentangan, apabila berlakunya penyiksaan di peringkat awal Islam ke atas orang-orang Islam ataupun para sahabat ini. Jadi para sahabat yang tertindas, Rasulullah SAW izinkan untuk berhijrah ke Al-Habasyah. Habasyah ataupun Ethiopia sekarang ini, di mana Nabi SAW pernah mengatakan yang bermaksud, pergilah kamu ke bumi Habasyah sebab di sana terdapat seorang raja yang tak akan menzalimi kamu, ataupun raja yang adil. Itulah yang dimaksudkan dengan An-Najashi. Jadi apabila orang-orang Islam memohon suaka perlindungan di negeri Habasyah, dah beberapa hari mereka di sana, maka orang-orang ataupun pemimpin-pemimpin Quraisy dapat tahu orang-orang Islam ini berhijrah ke Habasyah. Maka mereka pun mengutuskan orang yang mempunyai pertalian yang rapat dengan pemimpin-pemimpin Habasyah. Yang dimaksudkan adalah Amr bin Al-As ini, untuk pergi ke Habasyah, cuba pujuk An-Najashi, Raja Habasyah ini, agar orang-orang Islam diserahkan kembali kepada pemimpin-pemimpin Makkah. Jangan berikan perlindungan kepada mereka. Itulah An-Najashi, yang merupakan seorang raja yang adil. Maka Amr bin Al-As dengan penuh bersemangat meninggalkan Makkah, berlayar dengan kapal menuju ke Habasyah, dan di sana ia, sebelum bertemu dengan An-Najashi, ia mempengaruhi pembesar-pembesar ataupun menteri-menteri Al-Habasyah, termasuk peniaga-peniaga, supaya menyokong dia agar dapat mempengaruhi An-Najashi. Jamaah yang dirahmati Allah, di situlah sebagaimana yang kita maklumi, jasa yang dibuat oleh sepupu Nabi SAW, abang kepada Sayyidina Ali, iaitu Ja'far bin Abi Talib radhiyallahu an, yang mempertahankan ataupun memberikan penjelasan. Maka Amr bin Al-As nampaknya gagal dalam usahanya untuk ataupun mempengaruhi An-Najashi ini agar menyerahkan orang-orang Mekah ini kembali kepadanya ataupun dihalau keluar daripada bumi Habasyah supaya balik semula ke Makkah. Jadi senang mereka nak menangani orang-orang Islam ini. Jadi jamaah yang dirahmati Allah, dia gagal, Amr bin Al-As. Sebaliknya jamaah yang dirahmati Allah, kita lihatlah hidayah Allah datang kadang-kadang dengan tanpa disangka dan dijangka. Usahanya gagal. Namun apabila ia selepas itu, ia sering berulang alik ke Habasyah, Amr bin Al-As ini sering berulang alik ke Habasyah kerana berniaga, ia sering dijemput oleh An-Najashi ke istananya. Apabila An-Najashi menjemputnya dan dia bertemu dengan An-Najashi, An-Najashi sebaliknya yang telah pun memeluk Islam, sebab An-Najashi adalah merupakan orang yang menganut agama Nasrani sebelumnya. Tapi apabila mendengar penjelasan daripada Ja'far bin Abi Talib tentang ajaran Islam ini, maka ia pun memeluk Islam. Maka An-Najashi bila berkesempatan duduk bersama-sama dengan Amr bin Al-As ini, ia malah memujuk ataupun sebaliknya mempengaruhi Amr bin Al-As ini supaya fikirkanlah apa tindakan
apa keuntungan daripada bangkangan ataupun penentangan dia terhadap Islam. Kalau Muhammad ini salah, salahlah dia. Tak merugikan kamu pun. Jadi jamaah yang dirahmati Allah, sedikit sebanyak akhirnya terfikir oleh Amr bin Al-As. Di situlah merupakan titik permulaan Amr bin Al-As memeluk Islam. Maka lantaran itulah, setelah ia berjaya berulang kali dipujuk ataupun dipengaruhi oleh An-Najasyi untuk ia memeluk Islam, akhirnya ia dari bumi Habasyah, ia mengambil keputusan untuk bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketika itu Rasulullah telah pun berhijrah ke Al-Madinah Al-Munawwarah. Maka Amr bin Al-As radhiyallahu an, dari bumi Habasyah, dia tak patah balik semula ke Makkah, sebaliknya dia terus pergi ke Al-Madinah. Di pertengahan jalan, Masya Allah, Allah menunjukkan, di pertengahan jalan ia bertemu dengan orang yang bersama-sama dengannya ikut berperang dan menyumbang bagi kemenangan orang-orang musyrikin Quraisy tahun ketiga Hijriah, iaitu dalam perang Uhud. Yang dimaksudkan adalah Khalid bin Al-Walid. Dalam perjalanan nak menuju ke Madinah, ia bertemu dengan Khalid dan seorang lagi sahabat mereka, iaitu Osman bin Talha. Dan mereka ini bila bertemu, Amr tanya kepada Khalid dan Osman, kamu berdua nak ke mana? Khalid bin Al-Walid dan Osman bin Talha secara berterus terang mengatakan, kami sebenarnya hendak ke Madinah, hendak bertemu dengan Muhammad. Lalu Amr bin Al-As bertanyakan, untuk tujuan apa kamu ingin bertemu dengan Muhammad? Khalid bin Al-Walid dan Osman bin Talha secara jujur dan terus terang mengatakan, kami sebenarnya ingin beriman dengan apa yang disampaikan, apa yang diajarkan oleh Muhammad, dan kami datang untuk memeluk Islam. Jamaah dirahmati Allah, alangkah gembiranya Amr bin Al-As bila mendengar kata-kata ini daripada Khalid dan daripada Osman bin Talha. Sebab kata-kata mereka ini adalah maksud yang sama yang ada dalam hatinya untuk bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka mereka bertiga bergerak sama untuk bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di Al-Madinah Al-Munawwarah. Ketika itu jamaah yang dirahmati Allah, Rasulullah belum begitu lama pulang dari Khaybar, iaitu selesai peperangan Khaybar. Kita sedia maklum, peperangan Khaybar berlaku dalam bulan Muharram tahun ke-7 Hijriah. Ini bermakna dalam masa itu, tahun ke-7 Hijriah inilah Amr bin Al-As sebagaimana Khalid bin Al-Walid, sebagaimana Osman bin Talha, mereka bertiga mengucap 2 kalimah syahadah. Mereka memeluk Islam. Inilah jamaah yang dirahmati Allah. Macam kita sebutkan tadi, hidayah Allah Subhanahu wa ta'ala bila mana datang menerpa dan menyelinap masuk ke dalam jiwa seseorang, tidak ada satu pun tangan yang mampu membangkang maupun menghalang. Begitu juga kalau hidayah Allah Subhanahu wa ta'ala tidak Allah curahkan, buatlah usaha macam mana, berbuilah mulut ini nasihat dan sebagainya, dakwah disampaikan. Tapi kalau hidayah Allah Subhanahu wa ta'ala tidak tercurah kepada seseorang,
dengan sendirinya bermakna orang itu tidak menerima hidayah daripada Allah. Tugas kita adalah berusaha mengajak orang kepada Islam, memperkenalkan orang kepada Islam, dan kita menunjukkan contoh akhlak tauladan yang baik kepada mereka. Terima atau tidak, itu kita serahkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuhan yang boleh membolak-balikkan hati manusia. Tuhan muqallibal qulubi wal absar. Jadi jamaah yang dirahmati Allah, kita lihat daripada sejarah telah menunjukkan bahawa Amr bin Al-As walaupun merupakan penentang tegar terhadap dakwah Islam, dan ini diwarisi daripada ayahnya Al-As bin Wa'il, namun hidayah Allah Subhanahu wa Ta'ala mungkin tak sampai kepada ayahnya Al-As ini, tapi ia sampai kepada si anak Amr bin Al-As radhiyallahu anhu. Kehebatan Amr sebagai seorang yang cukup bijak dalam berpidato, dalam berhujah, kalaulah istilah kita sekarang ini, beliau adalah seorang politician ataupun politikus, ahli politik yang cukup bijak, maka ketokohan beliau ini disedari oleh Nabi SAW. Ditambah lagi pula, beliau ini people oriented, orang yang mudah bergaul dengan orang ramai. Maka itulah Nabi SAW pernah mengutuskan beliau ke Oman dan melantik beliau untuk menjadi governornya. Dan sewaktu beliau berada di Oman, menjadi governor di daerah Oman, maka pada ketika itu Rasulullah SAW wafat. Jadi wafatnya Rasulullah SAW, Amr bin Al-As radhiyallahu an tidak berada di Madinah. Insya-Allah bahagian kedua daripada sejarah Amr bin Al-As radhiyallahu an di zaman para khalifah Abu Bakar, lebih-lebih lagi di zaman Umar, di zaman Uthman, dan di zaman Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhum ajma'in. Insya-Allah bahagian ini akan sama-sama kita hayatinya dalam siaran yang akan datang dengan izin Allah. Termasuklah tuhmahan-tuhmahan yang dilemparkan kepada Amr bin Al-As sebagai seorang pembohong, sebagai seorang penipu dan sebagainya. Itu semua nanti insya-Allah akan kita hayatinya dalam siaran yang akan datang. Terima kasih para jamaah di atas kesudian bersama-sama. Mudah-mudahan kita dapat mengambil sedikit sebanyak contoh tauladan daripada sejarah para sahabat ini dalam kehidupan kita insya-Allah. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.